A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga moga-moga Allah Subhanahu wa taala merahmati kehidupan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kehidupan kita dan memelihara kedua orang tua kita, guru-guru kita dan ahli keluarga kita dan semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita memulakan pengajian kita, mari sama-sama kita baca surah Fatihah. Kita hadiahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pengarang kitab kita ini, iaitu Al-Imam An-Nawawi rahimallahu taala ataupun Al-Imam Zakaria Sharaf An-Nawawi rahimallahu taala, dan juga penterjemah kitab kita Hadratil Marhum Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan ilmu kita ilmu yang barakah, insya-Allah, ilmu yang dapat kita amalkan dan dapat kita kongsikan dan dapat kita sebarkan bersama, insya-Allah. Wa ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Para jemaah muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, Alhamdulillah, kita telah pun sama-sama selesai daripada meraihkan dan juga merayakan dan menghidupkan malam 12 malam berturut-turut dengan kita memperingati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita membaca maulid. Dan alhamdulillah, majlis berjalan dengan baik, ya. Dan dengan adanya 12 malam berturut-turut tersebut, maka kuliah kita pada setiap hari Selasa ini, ya, anjuran Masjid Al-Abdul Razak diberhentikan sebentar kerana kita memberi laluan kepada masjid meraihkan 12 malam berturut-turut membaca maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan moga-moga dengan pembacaan maulid Nabi SAW tersebut, kita semua memperolehi ganjaran dan keberkatan hidup di dunia dan juga di akhirat. Dan juga mudah-mudahan Allah Ta'ala berkatkan kita dengan berkat Nabi Muhammad SAW. Maka pada hari ini kita akan lanjutkan kuliah kita dalam kitab Riyadhus Salihin, tetapi hari ini agak lambat sikit saya mula, para jemaah sekalian, ya. InsyaAllah pada minggu hadapan saya akan mula tepat-tepat apabila begitu selesai solat maghrib. Berarti sekarang maghrib pun dah awal, para jemaah sekalian, ya. Jadi insyaAllah saya akan mulakan mungkin lebih kurang jam 7 ataupun jam 7:05 insyaAllah, para jemaah sekalian, ya. Jadi kita boleh siap-siap lah, ya. Untuk hari ini saya mula agak lambat sikit, para jemaah sekalian, kerana sudah terbiasa, sebab maghrib dulu lambat, jadi kita mula pun kadang-kadang jam 8 gitu kan, ya. Tapi sekarang kerana maghrib dah awal, jadi saya pun terlupa, saya pun agak
terlupa tadi, sebab itu kita mulakan kuliah kita lambat sikit, ya. Wa ala kulli hal, alhamdulillah, kita akan lanjutkan pengajian kita insya-Allah, ya. Dan ada juga para jemaah yang bertanya dengan saya, ustaz, tak ada ke baca maulid lagi ustaz? Sedaplah ustaz. Memang begitulah para jemaah sekalian, ya. Selama 12 hari berturut-turut saya pun naik syok lah, naik best lah baca maulid, subhanallah, ya. Sampai kita boleh tukar-tukar pula baca maulid, ya. Hari ini kita baca maulid di Ba'i, besok kita baca maulid Simtud Durar, lusa kita baca maulid Adhiyaul Lami, lepas tu kita ulang lagi, subhanallah, ya. Subhanallah para jemaah sekalian, masya-Allah, berkat betul, ya. Nanti tengoklah insya-Allah, ya. Saya akan cuba tengok mana ada waktu-waktu yang kosong, mungkin kita boleh adakan pengajian-pengajian, ya, yang mana pengajian tu mungkin kita boleh tutup dengan bacaan maulid, insya-Allah, ya. Kita tengok nanti macam mana para jemaah sekalian, insya-Allah, ya. Baik, kita teruskan pengajian kita, ya. Kuliah maghrib kita anjuran Masjid Al-Abdul Razak pada bab yang ke-44 dalam kitab Imam Nawawi, ya, dalam kitab Riyadhus Salihin, ya. Bab yang memperjelaskan tauqirul ulama wal kubar, ya, wa ahlul fadl, iaitu bab memuliakan para alim ulama, orang-orang tua, ahli keutamaan, dan mendahulukan mereka atas lain-lainnya, meninggikan kedudukan mereka serta menampakkan martabat mereka. Baik. Sampailah kita kepada dua potong hadis yang terakhir dalam bab yang ke-44 ini, ya. Insya-Allah minggu depan kita akan masuk bab yang ke-45 pula, insya-Allah, ya. Baik. Diperjelaskan, wa an Abi Sa'id Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala, laqad kuntu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghulaman fakuntu ahfadhu anhu fama yamna'uni minal qawli illa annaha huna rijalan hum asannu minni. Muttafaqun alaih. Apa maksud dia para jemaah sekalian? Dari Abu Sa'id, iaitu Samurah bin Jundub. Abu Sa'id berarti apa? Berarti Abu Sa'id ni gelaran dia para jemaah sekalian, ya. Katanya, laqad kuntu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya, saya dahulu itu sebagai seorang anak-anak di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti apa? Ini Samurah bin Jundub ini, ya, jumpa dengan Nabi SAW, tapi beliau masih dalam usia kanak-kanak para jemaah sekalian, ya. Maka saya pun menghafal berbagai ajaran daripada beliau, ya. Memang sahabat-sahabat ini radhiyallahu anhum ajma'in, mereka ini selalu memerhatikan baginda Nabi SAW. Ada sebahagian sahabat mereka memerhatikan cara-cara Nabi SAW, maka mereka akan tulis cara-cara bagaimana. Ya, ada sebahagian daripada mereka lihat macam mana Nabi minum, macam mana Nabi makan. Senang cakap, melihat kelakuan Nabi, ya, melihat kelakuan Nabi. Ada sebahagian sahabat mendengarkan apa yang Nabi SAW jelaskan. Berarti apa? Aqwal wa af'al. Aqwal percakapan, af'al perbuatan Nabi SAW. Jadi setiap gerak-gerik Nabi SAW itu merupakan pelajaran para jemaah sekalian, ya. Merupakan pelajaran. Maka dikumpulkan oleh para sahabat-sahabat Nabi SAW. Maka apa dijelaskan, ya, juga beliau tidak pernah melarang saya berbicara, melainkan jikalau di situ ada orang-orang tua usianya daripadaku sendiri. Maksudnya apa para jemaah sekalian, ya? Sahabat yang bernama Samurah bin Jundub ini, beliau jumpa dengan Nabi SAW, hidup satu zaman dengan Nabi SAW, tapi beliau itu dalam usia kanak-kanak. Dengan beliau dalam usia kanak-kanak, beliau selalu dapat pelajaran daripada Nabi SAW, ya. Dan bila Nabi SAW nak bercakap dengan beliau pun, bila beliau nak bercakap dengan Nabi SAW pun, Nabi tak pernah stopkan dia punya percakapan para jemaah sekalian, ya. Nabi tak pernah stopkan dalam dia punya percakapan,
Ya, berarti apa? Bila dia nak percakapan di sini, ya mungkin dia nak tanya dengan Nabi. Senang cakap dalam bahasa Melayu kita, iaitu dia berbual-bual dengan Nabi SAW. Tapi kalau ada orang-orang yang lebih tua usianya, ya, ada orang-orang ya bersama Nabi SAW, ya, dia tidak bercakap. Ya, dia tidak bercakap. Dia diam. Sama juga kalau kita lihat hadis ini, para jemaah yang dirahmati Allah, biasanya orang-orang tua kita dahulu, ya, kalaulah mereka sedang bercakap-cakap, lepas tu kita pun cakap-cakap juga, dia bilang apa? Diam mulut engkau, jangan kurang ajar, menyampuk aja, katanya. Ya, ataupun bila kita bising-bising, mereka akan marah kita, diam, jangan bising-bising. Begitulah dia, para jemaah sekalian. Berarti apa yang dibuat oleh orang tua kita dahulu kala, ya, kepada kita waktu kita masih lagi usia kanak-kanak, itu merupakan ajaran daripada beberapa ajaran-ajaran Nabi SAW. Subhanallah, para jemaah sekalian, ya, merupakan ajaran daripada ajaran-ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perlu untuk kita mengambil perhatian, ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita adab, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita akhlak, agar supaya kehidupan kita ini ada sopan santunnya. Jangan suka kita menyampuk pembicaraan orang, ataupun para jemaah sekalian, sekiranya kalau pembicaraannya itu boleh ada di dalam pepatah-pepatah bahasa Arab, ya, di dalam bab adab-adab juga ada memperjelaskan, ya. Maksudnya kadang-kala, ya, kita ni tak perlu bercakap, diam. Sebab apa? Kita tak sampai kepada level tersebut. Contohlah, para jemaah sekalian, sekiranya kalau ada percakapan antara orang-orang tua ataupun orang-orang para alim ulama, ya, ataupun orang-orang yang yang mempunyai pangkat, ya, katakanlah ada meeting pemimpin-pemimpin dunia, yang kita ni dapat masuk ke dalam ruangan tersebut setakat angkat gelas, taruh gelas, ya. Jadi kita diam sudah, jangan cakap dulu. Sebab tak layak untuk kita cakap, dan tak sepatutnya untuk kita cakap. Sebab we are not at that level. Apatah lagi kalau ada perhimpunan para alim ulama, ya sudah, kita tu bagaimana, ya, kita bukan orang alim, kita bukan seorang ulama. Apa bagus kita buat, para jemaah? Kita khidmat kepada para alim ulama. Begitulah dia. Mungkin mereka perlu air, kita tuangkan. Mereka perlu gelas, mereka perlu piring, mereka perlu tisu, mereka perlu untuk pergi toilet, ya, kita bawa. Begitulah dia, ya. Hakadha. Begitulah dia pelajaran daripada hadis yang ke-11 ini. Hadis yang ke-12 pula, wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma akrama syabun syaikhan li sinnihi illa qayyadallahu lahu man yukrimuhu inda sinnih, rawahu Tirmidzi wa qala gharib. Dari Anas radhiyallahu anhu, iaitu Sayyidina Anas bin Malik, merupakan salah satu daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat-sangat alim, para jemaah sekalian, ya, yang sangat-sangat alim. Bahkan diceritakan bahawasanya Sayyidina Anas bin Malik ini, para jemaah sekalian, beliau adalah di antara sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang usianya panjang, dan beliau juga di antara para sahabat-sahabat Nabi yang doanya mustajab, dimakbulkan oleh Allah Ta'ala. Dan beliau juga di antara para sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terakhir dari golongan-golongan sahabat sampailah beliau pun wafat, meninggal, para jemaah sekalian. Ada juga yang memperjelaskan bahawasanya Sayyidina Anas bin Malik ini mempunyai anak yang ramai sekali.
banyak sekali anak dia, para jemaah sekalian. Kerana apa? Kerana berkat doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah dia. Nabi pernah mendoakan, ya, diperjelaskan Nabi SAW pernah mendoakan Sayyidina Anas bin Malik diberkahkan rezeki yang banyak. Maka ada juga para alim ulama jelaskan apa? Sayyidina Anas bin Malik salah satu rezekinya apa? Dia memiliki anak yang banyak, para jemaah. Banyak sekali anak dia, ya. Baik. Beliau memperjelaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma akrama syabun syaikhan li sinnihi illa qayyadallahu lahu man yukrimuhu inda sinnih." Tiadalah seorang pemuda itu memuliakan seseorang tua kerana usianya, melainkan Allah akan mengira-ngirakan untuknya orang yang akan memuliakannya nanti. Jikalau ia telah berusia tua, maksudnya setelah tua pasti akan dimuliakan anak-anak yang lebih muda daripadanya. Diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, dan ia mengatakan bahawa hadis ini adalah hadis gharib. Maksudnya apa, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Boleh kita faham di sini bahawasanya seseorang itu kalau dia memuliakan orang, beradab kepada seseorang, ya, beradab kepada seseorang, maka nanti kelak apabila dia hari tua, ada orang yang Allah Ta'ala akan kirimkan untuk memuliakan dia. Ya, maka boleh juga kita faham bagaimana, para jemaah sekalian, ya, apa dia yang boleh kita faham, ya. Kita kalau muliakan orang tua, pasti, ya, Allah akan memuliakan kita. Kita muliakan seorang ulama, guru kita, pasti Allah akan muliakan kita. Ya, kita menghormati orang, pasti Allah akan menghormati kita. Tapi sebaliknya, kalau kita menzalimi orang dan kita memberikan kesusahan kepada orang, pasti kelak nanti akan apa? Diri kita juga akan dizalimi, diri kita juga akan ditimpa kesusahan. Maka kalau kita tidak mahu diganggu oleh orang, maka jangan kita ganggu orang. Ya. Nabi SAW tak pernah ganggu orang. Biar Nabi itu disakiti sekalipun, tapi Nabi SAW tidak pernah membalas gangguan tersebut. Tetapi Nabi selalu membalas dengan doa. Dalam hadis pernah diperjelaskan Abu Jahal ni jahat, para jemaah sekalian, ya. Dalam kisah sirah, ya, sirah Nabawiyah memperjelaskan Abu Jahal ni jahat, ya. Asalnya dalam sejarah tersebut diperjelaskan beliau tidak dinamakan Abu Jahal, tapi dinamakan Abu Hakim, kata, ya, kalau tidak silap saya. Dan beliau pernah cuba untuk memberhentikan, ya, dakwah Nabi SAW di kota Mekah. Jadi beliau tu buat apa? Beliau tu gali lubang, para jemaah sekalian, ya, yang mana beliau itu mengetahui bahawasanya Nabi SAW selalu jalan dekat tempat situ. Jadi dia pun gali lubang, mudah-mudahan Nabi pun jatuh dekat dalam lubang tersebut. Akan tetapi akhirnya apa, para jemaah sekalian? Kuasa Allah Subhanahu wa taala, dia sendiri yang jatuh dalam lubang tersebut, dan akhirnya tidak ada satu orang pun yang menolong dia keluar daripada lubang tersebut kecuali Nabi Muhammad SAW. Ya, itu pun dalam sejarah diperjelaskan. Nabi tanya dengan dia, ya, Nabi tanya dengan dia, kenapa kau buat lubang? Dia pun mengaku bahawasanya dia ini buat lubang untuk mencederakan Nabi SAW. Nabi pun jelaskan, okey, kalau macam gitu aku bawa kau keluar, tapi dengan syarat engkau jangan buat lagi benda ni dan kau ikut ajaran aku. Dia bilang, iyalah, aku akan buat. Lepas tu Nabi pun keluarkan dia. Bila Nabi keluarkan dia, ya, Nabi pun tanya dengan dia, macam mana? Apa yang telah kau janjikan kepada aku? Apa dia jelaskan? Oh, itu tadi, sekarang lain, katanya. Tengok para jemaah sekalian,
ya. Ada juga ulama memperjelaskan, oleh sebab itulah namanya bukan lagi Abu Hakim tapi Abu Jahal. Ya, orang yang bodoh para jemaah sekalian, ya. Bapa yang bodoh, Abu tu bapa para jemaah sekalian, ya. Ada juga keterangan sirah memperjelaskan demikian. Begitulah dia. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkatkan hidup kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala senantiasa kurniakan kita taufik dan hidayah dunia dan akhirat, insya-Allah. Amin, Allahumma amin. Jadi sesuai dengan hadis yang kita baca hari ini, ya, sesuai dengan hadis yang kita baca hari ini, tahulah kita bagaimana cara untuk apa di antara ajaran Nabi SAW untuk kita memuliakan orang-orang martabat, orang-orang seperti orang-orang alim, orang-orang yang orang-orang yang apa, usianya lebih tua daripada kita, ya, orang-orang yang digolongkan dalam golongan orang-orang yang orang-orang yang berkeutamaan, yang mempunyai pangkat, ya, yang dihormati oleh orang. Dan juga kita kita mendahulukan kalau kita nampak orang tua, kita silakan kita jemput mereka dahulu ke depan, ya. Mereka lah duduk di depan, mereka lah yang memimpin majlis, mereka lah yang membaca doa, ya. Dan juga kita kita meninggikan martabat mereka, kita muliakan mereka. Dan kalau kita tahu dia itu seorang ulama, dia itu seorang pemimpin, apabila dia datang, kita bangun sambut dia datang. Itu maksudnya meninggikan martabatnya, ya, meninggikan martabatnya, dan kelihatan nampak kita itu memuliakan mereka. Begitulah, ya, akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita semua kita semua memperoleh ilmu yang manfaat dan dapat kita amalkan, dan juga dapat kita mewarisi akhlak-akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, sampai di sinilah kuliah kita, kuliah selepas maghrib, ya. Insya-Allah kita akan sambung minggu hadapan pada bab yang ke-45 daripada kitab Riyadhus Salihin. Akhir kalam dari saya, wabillahi taufik wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.